sampai ke Nusantara. Bagaimana Islam sampai ke Nusantara. Itu pun ramai pengkaji bersisih pendapat. Ada kata macam ini, ada kata cara melalui pedagang-pedagang daripada India, ada kata daripada Yaman, ada kata daripada syarif-syarif, kan, orang-orang Arab, habib-habib, syarif-syarif. Jadi macam-macam pendapat. Apapun kajian yang kita lakukan di Jabatan Al-Quran Hadis, kita dah buat kajian. Malah kita pun dah hasilkan buku pengajian hadis di Malaysia, pengajian hadis di Nusantara pun ada, dan yang terbaru insya-Allah pengajian hadis di India dan pengaruh di Malaysia. Jadi kita dah kaji, memang membuktikan bahawa perkembangan hadis di Nusantara ini sangat lambat, sangat lewat. Buktinya apa? Memang berdasarkan karya-karya yang kita kaji, kitab-kitab Jawi yang diterbitkan, kita dapati bahawa kebanyakannya berkisar tentang tasawuf, akidah dan fiqh. Mana pergi tafsir, mana pergi hadis? Ada tapi tak banyak. Ada kitab hadis, antaranya Al-Fawaid Al-Bahiyah karangan Ar-Raniri, itu ulama Aceh. Tapi itu pun tentang fadail. Banyak lagi bercampur-campur dalam tu, ada hadis yang tidak berautoriti, ya. Jadi maksudnya di peringkat awal lagi hadis itu tidak diberi penekanan. Kitab karya-karya ulama kita pun tak banyak tentang hadis. Kan, ilmu hadis tak didedahkan sangat. Sedangkan dia sumber kedua. Tapi itulah realitinya. Ilmu-ilmu lain, ilmu-ilmu yang bersifat sekunder, yang sampingan, tasawuf, akidah dan fiqh itu, yang kesemuanya itu diambil daripada sumber yang asas, iaitu Quran dan hadis. Tapi ilmu itulah yang diberi penekanan, yang diberi perhatian, ya? Jadi ulama-ulama kita, ulama-ulama Jawi dulu banyak memfokuskan kepada ketiga-tiga karya ini. Sebab tak didedahkan. Sebab memang ulama yang mempelopori pun, ulama yang hebat-hebat masa itu pun memang perjuangkan ataupun menzahirkan karya-karya yang ketiga ini. Hadis tidak ada ulama hadis yang hebat-hebat zaman itu, ya. Ada seorang tokoh, Syekh Nawawi Banten. Pernah dengar Syekh Nawawi Banten? Orang Indonesia, ya. Syekh Nawawi Banten. Dia dianggap seorang tokoh. Dia karang kitab tafsir namanya Marah Labid. Kemudian satu kitab hadis namanya Tanqih Al-Qaul, itu disenaraikan sebahagian daripada di bawah senarai kitab-kitab hadis karangan Syekh Nawawi Banten, ulama Jawi, ya, disenaraikan sebagai salah satu karya hadis. Tetapi dalam karyanya yang lain, dalam karya tentang Uqud Al-Lujain, tentang tanggungjawab suami isteri, kita akan jumpa dalam tu banyak hadis palsu, hadis-hadis yang terlalu dhaif. Walaupun dia tokoh, Nusantara menganggap dia sebagai tokoh, tapi dalam bab hadis dia melakukan kesilapan dan kesalahan, kita anggap sebagai tidak disengajakan ataupun tanpa pengetahuan dia. Bila dikaji kitab itu, memang banyak hadis-hadis yang tidak berautoriti. Dan kita pun terkejut, ini tokoh ni. Tapi kita kena faham, zaman itu, waktu itu, hadis tidak terdedah sebagaimana zaman sekarang. Saya ingat saya boleh jawab kot soalan itu. Okey. Belakang.